Okey, boleh mula? Kita mula. Madam nak share skrin dulu. Okey, boleh nampak tak skrin Madam? Boleh, Madam. Okay. Alright, kita start. Okay. For today's class, we are going to continue lecture 2 for chapter 8, probability. Okay. So this is ni masih subtopic 8.1 masih subtopic 8.1. Okay, untuk lecture ni we are going to find the probability of an event and then find the probability of intersection and union of two event. So intersection dia guna simbol intersect, union dia guna simbol U. Okay, so nak cari probability involving intersection dengan U lah. Okay, so first kita tengok dulu solving problem involving events and probability. Okay, so chapter 7 kita ada belajar permutation. So jadi dalam probability ni dia masih boleh involve dengan permutation. But nak cari find the probability. For example, example 10. 4 letters are chosen randomly from the word computer. Find the probability. So untuk A ni dia nak probability all 4 letter chosen are consonant. So jadi dia punya cerita dia adalah 4 letter are chosen. Okay, from the word computer. Computer ni ada berapa? This is combination. 8. Okay, so this is combination because dia chosen. Okay, dia ada 8 letter from the word computer. So then 8 dia punya, kalau nak cari probability untuk A ni. Okay, so kita nak cari probability all 4 letter chosen are consonant. So this is probability all 4 letter chosen consonant. So jadi kita nak cari dia, formula untuk probability adalah and all 4 letter consonant chosen consonant divide by dia punya NS. Okay, divide by NS. Okay, dalam kes ni dia punya NS dia adalah nak choose 4 daripada 8. So dia akan jadi 8C4. 8C4 berapa? 8C4 berapa? So jadi dia kena divide dengan NS je 8C4. Dalam kes ni 8C4 sama dengan 70. 70. Okay, so then all 4 letter chosen are consonant. Okay, consonant kat sini adalah huruf C, huruf M, huruf P, huruf T dan R. So ada 5 semuanya. So jadi kita nak choose 4. So dia akan jadi and all 4 letter chosen are consonant is 8C4 divide by 8C4. 8C4 kat tadi kita dah kira 70. So 5C4 adalah 5 per 70. So jadi kita boleh simplify. We can simplify 5 over 70 and it's become 1 over 14. Okay. So jadi bila repeat probability all 4 letter chosen are consonant. So first kita cari dia punya NS dia dulu. NS dalam kes ni 8C4. Okay. And then yang atas dia is and all 4 letter chosen are consonant. Consonant C, M, P, T, R. So ada 5 huruf kita nak choose 4. So jadi 5C4 sama dengan 5. So jadi kita dapat probability dia is 5 over 70. So then we simplify. Kecilkan jawapan kita. Dapatlah 1 per 14. Okay. And then untuk B pula. Soalan B pula. Dia kata probability
the letter C must be chosen. So, kita mesti pilih C. Okay. Yang baki lagi 3 lagi, kita nak pilih 4 semuanya. 1 C mesti wajib pilih. Lagi 3 tu kita boleh pilih mana-mana lah, tak kisah. So, jadi untuk B, soalan dia adalah probability letter C must be chosen. So, dia punya NS dia masih 8C4. So, jadi N letter C must be chosen over NS. NS dia kat sini 8C4. Sama. Okay. So, jadi kat bawah ni memang dah tahu is over 70. Okay. Ataupun 8C4 lah. Kat sini Mary tulis balik. NS is 8C4 equals to 70. Okay. Yang atas ni, letter C must be chosen. Letter C ada berapa? C ada berapa? Daripada komputer. C ada berapa? Ada 1. So, 1 mesti pilih 1. So, dia akan jadi 1, C1. This is for letter C. Okay. And then kita nak choose lagi 3. Pada berapa yang kita ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daripada 7 selain C, ada baki lagi 7. Dia jadi 7C3. So, 1C1 ni is actually 4C . Ini adalah letter C. Choose letter C. Must choose C. Okay. So, ini untuk 1C1 is must choose C . Okay. And then yang 7C3 ni baki 3 lagi huruf yang kita kena pilih lah. Sebab total semua kena pilih 4. Okay. 1C1 darab 7C3 divide by 8C4 which is 70. So then kita calculate, kita dapat 35 over 70. So then boleh kecil tak 35 over 70 ni? Kita boleh kecilkan jadi 1 over 2. Okay. So jadi boleh faham B ni? Boleh, madam. Okay. So then kita teruskan dengan C. Yang ini dia nak letter M and P must be chosen simultaneously. Kita mesti pilih M dengan P serentak. Pilih serentak lah. Maksudnya kita akan pilih M dan P sekaligus. Dua-dua sekaligus. So jadi kat sini untuk C, dia nak probability M and P chosen simultaneously. Okay, so jadi N, M, and P chosen simultaneously divide by dia punya NS dia masih samalah 8C4 . So jadi over 70 kat sini. Kena tulis dulu NS. Over NS. Kita tulis dulu. So jadi over 70 kat sini. Atas je dia kata M and P chosen simultaneously. Okay, M and P pilih serentak. So jadi M dengan P, kalau word computer ni kita ada dua lah. M1 P daripada komputer. So kita ada M1 P1. So jadi kita choose 2 daripada 2. 2C2 untuk M dan P. Lepas tu kita ada lagi baki 2. So C2. So nak pilih daripada berapa huruf? 1 C-O-U-T-E-R. Girdina? Mute. Bila mute kan lah. Okay. Alright. So, tadi 2C2 untuk M dan P pilih serentak. Okay, baki lagi 2 huruf. Kita akan pilih daripada C-O-U-T-E-R. So, ada 6 semuanya. So, 6 C2. So, jadi 2C2 darab 6 C2. So, Mira ulang 2C2 ni untuk choose
M and P simultaneously, serentak. So 2C2. Okay. So 6C2 ni dia punya baki yang lagi dua yang kita kena pilih lah. So jadi 2C2 kali 6C2 kita dapat 15 over 70. So 50 over 70 is 3 over 14 lah. 3 over 14. So then probability dia adalah 3 over 14. Okay. So ni untuk example 10 dia involving dengan combination. Okay. Then kita move kepada soalan example 11 pula. Yang ni dia involve dengan permutation. Okay. The letter of the word London, the London, is arranged in a straight line. Find the probability it start and with letter O. Dia start dengan N with letter O. O duduk kat depan, O duduk kat belakang. Okay. So first awak kena, kalau tengok soalan dia, kita nak cari probability start and with O. So jadi N start and end with O divide by NS. Okay. NS dekat sini adalah word London kita ada 6 huruf, kita nak susun semuanya. The letter of the word is arranged in a straight line. So maksudnya kita ada 6 huruf, kita nak susun semuanya. Ada identical tak ni? Ada, iaitu identical O. O ada 2. So jadi ini semua huruf ada 6 faktorial bahagi dengan 2 faktorial. Lagi satu kita ada identical 2n. So 2 faktorial lagi satu. So 2O dan 2n ni 2O dan juga 2n. So jadi faktorial bahagi 2 faktorial dapat 180. Ni dia punya NS total keseluruhan dia. Okay, and then baru kita nak kira yang N untuk start and end with O. Okay, so jadi yang ini kalau start dengan O, sini O letak kat depan, O letak kat belakang. So sini 1, 1. Tu O kat depan 1, O kat belakang 1. And then bagi kat tengah ni kita ada 4 letter. Kita ada 4 letter. Ada identical tak kat sini? Ada. Kita ada, kalau ikutkan L, N, D, N. Okay, so dia akan jadi 4 factorial divide by 2 factorial untuk N. Okay, so jadi kiraan dia adalah 1 darab 4 factorial divide by 2 factorial darab dengan 1. So yang ini akan dapat 12. So jadi kat sini probability start and end with O is 12 and start and end with O is 12 divide by 180. So then 12 over 180 kita boleh kecilkan jadi 1/15. Okay, so ini untuk A. So jadi awak kira macam kita belajar dekat chapter 7, tapi sekarang ni dia kena bahagi dengan total keseluruhan sebab dia probability. Okay. Alright. Untuk B, dia nak find the probability the consonant are all together. Yang ni nak together kan dia. Okay. So jadi kalau together, kita akan ikat dia kan. Okay. So jadi first kita tulis dulu. Probability consonant together is equal to and consonant together divide by NS. Okay, NS dia tadi kita dah kira 180. So jadi kat sini tulis terus over 180. Okay, sekarang kita nak kira consonant together. Okay, so dia words London, dia punya consonant adalah L, N, D, N.
So, jadi ada 4. So, kat sini L, N, D, N. Kita ikat dia. Okay, so dia ada berapa huruf kat sini? Dia ada 4 huruf. Dia ada identical N. So, N dia identical. So, kalau ubah tempat N ni, still sama. So, jadi ada 4 huruf, 4 factorial divide by 2 factorial. 2 factorial ni untuk N sebab dia identical N. Okay, and then kita ada lagi baki 2 huruf kat sini. Huruf O. Okay, so kalau ikutkan ikatan ni dengan O ni, kita boleh ubah tempat dia. So, dia akan jadi 3 factorial. Okay, tapi O ni, ini pula juga identical. So, jadi 3 factorial ni kena bahagi dengan 2 factorial. Ini untuk O. O. Okay, so jadi kiraan dia 4 factorial divide by 2 factorial. Ini untuk L, N, D, N, A. Darab dengan susunan antara this group dengan O. 3 factorial divide by 2 factorial. 2 factorial ni untuk O, identical O. So, jadi kat sini kita dapat 36. So, jadi probability consonant together is 36 over 180. So, then kita boleh simplify, we get 1 over 5. Okay. Dia jadi kecilkan dia lah. Probability dia boleh kena kecilkan. Iaitu 1/5. Okay. So, ini kalau involving combination dan juga permutation. Alright. So, then kita move kepada additional rule of probability. Okay, kalau kata soalan disebut probability A or B. Or A or B. So, jadi A or B is probability A union B. Ni kita sebut dia sebagai union. Union. Okay. So, dia akan jadi PA tambah PB tolak PA intersect B. So, this is intersection. So, jadi A union B ni adalah yang berlorek ni, yang bulat ni. This is A union B. So, bermaksud PA bulat PA ni tambah dengan PB tolak dengan PA intersect B. Kenapa kita kena tolak PA intersect B ni? Sebab dia bertindan. So, kita hanya nak satu saja. So, kita tolak satu. Ni maksudnya kalau kita tambah ni, dia bertindan 2 ni. So, jadi kita kena tolak satu. So, kalau ikutkan, kita totalkan 3 tempat ni lah. Yang bulan sabit ni dengan bulan sabit sebelah sini dan tengah ni yang macam kanta cembung ni. So, yang ni adalah PA union B. Kalau ikut formula, dia kira 2 benda ni. Yang kanta cembung dia kira 2. So, kena tolak probability A intersect B. Okay, ni formula lah. Okay, sebelum ni kita dah tengok dekat, sebelum ni kita ada tengok formula yang dekat, bukan Venn diagram yang kita tengok dekat page 71 tu. So, jadi kita tambah lagi satu ni. Okay, so kita tengok example 1. Dia kata given A and B are 2 event where probability of A equals to 1/3. Probability of B equals to 5/9. And probability of A intersect B equals to 1/6. So, dia bagi ada 3 maklumat ni, PA, PB, and PA intersect B. Okay, the first question, dia tanya probability of A union B. Okay, kalau follow yang formula tadi, probability of A union B is equal to PA plus PB minus probability of A intersect B. Okay, ada tak kita ada nilai PA? Ada. PB ada tak? Ada. PA intersect B ada. So, ketiga-tiga kita ada. So, jadi kita boleh cari. So, we can calculate probability of A union B. So, then 1/3 plus 5/9 minus 1/6. So, then we calculate, we get 13/18. So, jadi probability of A union B 13/18. Ni awak tekan kalkulator lah. 1/3 tambah 59 tolak 1/6. Okay. So, dia direct saja. Okay. Then, untuk B,
Dia nak probability of A intersect B prime. Okay. Probability of A intersect B prime. Kalau based on yang kita belajar pada muka surat 71 tu, boleh nampak ni? Sekejap. Okay. Tengok yang atas ni ya. Yang atas ni, yang ni. A intersect B prime. Okay. A yang ni ya. Ni A. Okay. Ni A. Intersect dengan B prime. B prime maksudnya yang di luar B. Di sebelah sini. Ini semua B prime. Sini. So, jadi dia intersect di bahagian yang warna hijau ni ya. Yang warna hijau ni. Nampak tak? Yang warna hijau ni, yang macam bulan sabit ni ya. Okay. So, this is probability of A intersect B prime. Yang warna hijau ni. Yang ini. Yang ni ya. Okay. So, jadi nak kira dia, kita boleh ambil semua. Semua ni adalah PA. Yang ni. PA ni A. Tolak dengan yang kantang macam yang tolak dengan A intersect B macam kantang cembung ni. So jadi kita dapatlah bentuk dia yang macam bulan sabit ni. Kita nak yang ni kan, yang warna hijau ni, yang kita nak ni. Yang ni. Yang warna hijau yang kita nak. So jadi kita ambil PA tolak dengan A intersect B. So jadi okay. So jadi dia akan jadi probability of A tolak probability of A intersect B. Okay. So macam yang Madam tunjuk tadi. Nak dapat bentuk dia macam bulan sabit kan. So ambil satu bulat PA tu tolak dengan intersection dia. So jadi probability of A adalah 1/3 tolak probability of A intersect B is 1/6. So jadi 1/3 minus 1/6 we get 1/6. So jadi dapatlah probability of A intersect B prime is 1/6. Okay. So then seterusnya C. Kita nak kira pula probability of A prime intersect B prime. Okay. Kita salin dulu. Soalan dia probability A prime intersect B prime. Okay. Kalau based on dia punya Venn diagram dia. Okay. So A intersect A prime intersect B prime tu. Boleh nampak tak ni? Tak nampak eh. Ini okay. Okay. So dia adalah yang warna hijau ni. Yang selain selain bulat ni. Nampak tak ni? Okay, kalau kita lukis manually, ini bulat A, ini bulat B. Okay. Katakanlah kita nak A prime A prime. A prime tu maksudnya semua dia medelorate yang warna biru ni. Semua tempat kecuali pada bukan A. Kecuali bulatan. Okay. Nampak tak medelorate ni? Kecuali bulatan A. So this is A prime. Then kita intersectkan dengan, contoh kita buat hijau. Intersectkan dengan B prime. Intersect B prime. Okay. B prime kita buat hijau. Dia semua kecuali pada B. So jadi hijau semua kita lorek kecuali pada B. So boleh nampak kat sini yang bertindan adalah di bahagian yang ini. Kecuali yang bulat ni So dia akan jadi macam kat atas ni. Yang warna hijau ni dia punya kawasan ni. So yang ni kita nak kira dia, kita akan buat 1,
Semua ni dalam S ni, sample space ni satu tolak dengan probability of sample space ni satu tolak dengan yang bulat ni adalah probability of A union B. So jadi probability of A prime intersect B prime is 1 minus PA union B. Semua tolak dengan yang bulat ni ya. So ni A union B. So jadi kita nak kira dia. Okey. So jadi probability of A prime intersect B prime is equal to 1 minus PA union B. So jadi satu tolak A union B, kita dapat jawapan dia dekat yang ni ya, dekat A, iaitu 13/18. So jadi kita dapat 5/18. Okay. So then seterusnya yang D pula, kita nak kira PA prime union B prime. Okay. Kalau union, kita boleh pakai formula. Formula yang kita tadi itulah. Formula yang ini. Tapi kita kena ubah bahagian A dengan B ni. Kena ikut. Kalau yang ni A prime, B prime. So dia akan jadi PA prime union B prime is PA prime plus PB prime minus PA prime intersect B prime. Ni kalau formula, ikut formula union lah. Formula union tadi. So jadi macam mana kita nak cari probability of A prime ni? Probability A prime. Macam mana kita nak cari probability of B prime? Dan macam mana? Dan jadi PA prime ni kita boleh cari kalau kita buat kali lain lah. If PA is equal to 1/3, jadi PA prime kita ambil semua satu tolak dengan 1/3. So jadi kita dapat 2/3. Ni untuk PA prime dapat 2/3. Okay. How about kalau PB pula? PB prime. So PB kat sini dia bagi 5/9. So jadi PB prime is 1 minus 5/9. We get 4/9. So jadi 2/3 plus 4/9 minus A prime, probability of A prime intersect B prime ni, ini adalah jawapan dekat C. Ni jawapan dekat C. Yang ni ya. So minus dengan 5/18. So then we calculate, we get 2/3 plus 4/9 minus 5/18. We get 5/6. So ini kita dapat 5/6. Okay. So macam ni lah untuk D ya. Okay. Alright. Seterusnya kita move kepada probability of mutually exclusive event. Okay. Dia sebut kat sini, cannot happen at the same time. Tidak boleh berlaku dalam masa yang sama lah. Okay. What is an example of mutually exclusive? Mutually exclusive event are things that can happen at the same time. For example, you can't run backwards or forward at the same time. So maksudnya awak tak boleh lari ke depan dengan undur ke belakang, tak boleh berlaku dalam masa yang serentak. Sama ada the event running forward and running backward are mutually exclusive. Maksudnya dia hanya boleh berlaku satu benda saja, tak boleh berlaku serentak. So tossing head and tossing a tail are mutually exclusive. Okay, so dia macam ni. Contohnya kalau Madam bagi contoh. Okay, Perdana Menteri. Kita ada Perdana Menteri.
Perdana Menteri ni dia nak buat press conference, dia nak buat sidang akhbar. Okay, dia nak cakap sesuatu lah. Okay, so Perdana Menteri ni dia ada baju, okay, baju blazer katakan. Dia ada blazer, baju lah. Dia ada jaket blazer tu. Contohnya dia ada satu warna hitam. Satu lagi dia ada warna black lah, black. Okay, black. Satu lagi dia warna grey katakan. Okay. So, untuk dia nak ada sidang akhbar ni, dia boleh tak dia pakai dua-dua blazer ni serentak? Boleh tak? Tak boleh. Dia hanya pakai, sama ada dia pakai yang warna hitam, yang black tu ataupun grey. Okay. So, jadi event untuk dia pakai black ataupun grey ni cannot happen at the same time. Tidak boleh berlaku, tidak boleh pakai secara serentak lah. Tak boleh pakai. Okay, ini yang kita panggil sebagai mutually exclusive. So, dia kena berasingan lah. Maksudnya, dia punya, kalau kita punya Venn diagram dia akan jadi macam ni lah. So, ini untuk black, ini untuk grey. So, this is sample space dia. So, maksudnya, dia punya probability of A intercept B dia sama dengan kosong. Dia tidak boleh berlaku secara serentak. Dia mesti berasingan lah. So, jadi dia punya persilangan dia adalah tiada persilangan. Okay. Alright. So, contoh lagi. Contoh ini tadilah macam tadi. Dia nak belok kiri, belok kanan. So, dia tak boleh. Belok dua-dua. Kita tak boleh kan? Kita pilih satu ya. Sama ada nak belok kiri ataupun nak belok kanan. Kalau kita tossing a coin, sama ada dapat hits ataupun tail. Dia tak boleh berlaku serentak lah kalau satu shilling. Okay. Okay, kat sini dia kata, what is not mutually exclusive? Dia belok kiri dan dia scratching your head. Scratching your head maksudnya, kalau dia belok kiri dengan scratching your head, can happen at the same time. Ini contoh dia bagilah. King and heart, because we can have a king of heart. Okay, ini. Alright, so jadi, apa yang penting kat sini, if two event A and B are mutually exclusive, then A intercept B is equal to empty set lah. So maksudnya tiada persilangan. So jadi probability of A intercept B dia is equal to 0. Yang ni kena ingat kalau dia mutually exclusive, probability of A intercept B is equal to 0. Then probability of A union B is equal to PA plus PB. So Venn diagram dia macam yang dia lukis tadi. Dia no intersection. So jadi kat sini PA tambah PB. Kalau ikutkan dia punya formula tadi, probability of A union B is equal to PA plus PB minus PA intercept B. So now, kalau dia mutually exclusive, yang ini probability of A intercept B sama dengan kosong. So that's why kat sini dia tinggal PA tambah PB. Ini kalau mutually exclusive. Boleh ingat? Ni kena ingat ni. Soalan dia akan relate dengan mutually exclusive. Dia sebut mutually exclusive, so awak kena bayanglah PA intercept B sama dengan kosong. So, dalam erti kata lain, PA union B sama dengan PA tambah PB. Okay. So, then kita move kepada example 2. Okay. C and D are two event where PC, kita ada event C, event D, where P, probability of C is 0.1, probability of D 0.2, probability of C union D is equal to 0.3. So ada tiga benda dia bagi. P, probability of C, probability of D, probability C union D. Okay. Determine whether C and D are two mutually exclusive. Dia suruh awak tentukan sama ada event C dan event D tu, event C dan event D are mutually exclusive. Maksudnya kita mesti tunjukkan probability of C ini mesti
show probability of C intersect D is equal to 0. Ini kita punya plan kita lah. Mesti tunjukkan yang tu. So, jadi macam mana kita nak tunjukkan probability of C intersect D sama dengan kosong? So, jadi kita akan pakai formula yang ini. Probability of C union D is equal to probability of C plus probability of P minus probability of C intersect D. Okay. So, now kat sini gantikanlah C union D dia bagi 0.3, C dia bagi 0.1, probability of D 0.2 minus probability of C intersect D. So, jadi probability of C intersect D is equal to 0.1 plus 0.2 minus 0.3. Adakah kita dapat kosong ni? So, kalau ikutkan 0.1 plus 0.2 is 0.3 minus 0.3. So, then we get probability of C intersect D equals to 0. So, then dapat tunjukkan C intersect, probability of C intersect D equals to 0. So, finally, kita boleh buat conclusion lah. So, therefore, tulis balik ayat dia. Therefore, C and D are mutually exclusive. Sebab apa dia mutually exclusive? Because C intersect D is equal to 0. Sebab ni. Mesti tulis, mesti ada dua benda ni. Reason dia dengan conclusion dia. Okay. So then, kita move kepada example 3. Okay. This is the last example lah. Okay. Dia bagi a bag contain 4 red marble, 2 white marble and 8 black marble. Okay. What is the probability that a marble, dia nak ambil satu saja. A marble picked from the bag at random is either red or white. Okay. So, jadi kita ada tiga marble lah, 3 jenis color marble. Kita ada red, white dengan black. Okay, sekarang ni dia punya event dia is kita nak a marble pick. Cerita dia adalah a marble pick from the bag at random. Okay, satu je marble dia pick. Okay, soalan dia probability either red or white. So, jadi kita kena declare dulu. So, kita declare let R lah, red be event a red marble pick. Okay. So, satu lagi let W lah for white. Event white marble. Okay. Okay. So, since dia hanya boleh ambil satu saja marble, maksudnya dia boleh ambil sama ada satu tu boleh jadi satu red, satu white, satu black. So, dia tak boleh ambil sekaligus semua color ada. So, this is mutually exclusive lah. Sebab kita tak boleh ambil red dengan white tu serentak. Okay. Kalau ikutkan soalan dia, dia nak probability either red or white ni. So, maksudnya R union W. So, kalau ikut formula, probability of R plus probability of W minus probability of R intersect W. So, now probability of R intersect W ni is equal to 0. So, jadi kat sini is minus 0 lah. Sebab apa dia minus 0? Sebab a red marble pick and a white marble pick tu dia tak boleh berlaku serentak. Dia tidak boleh berlaku. Tak boleh ambil sekaligus. So, jadi probability dia akan jadi kosong. Okay. Ni kena tahulah. So, ini akan sama dengan kosong. So, jadi kat depan ni dia ada probability of R plus probability of W sahaja. So, probability of R, so red marble ada 4.
probability of R is NR over NS. NR is 4. NS dia adalah 4 tambah 2 tambah 8. So dia akan jadi 4 over 14. So jadi kat sini 4 over 14. Then untuk probability of W pula. W, dia tulis warna lain. Sekejap lah. Okay. Probability of W is NW over NS. NW, W ada 2 over 14. So 2 over 14. So jadi probability of R union W is 4 over 14 plus 2 over 14. So there we get 6 over 14. Boleh kecilkan tak? Boleh kecilkan jadi 3 over 7. Divide by 2 lah. Atas bawah boleh kecilkan. So jadi finally probability of R union W. Okay. Media ulang dia dikatakan mutually eksklusif sebab dua marble tu tidak boleh ambil serentak. Dia mutually eksklusif kat sini sebab tidak boleh ambil ambil apa? Pick, tidak boleh pick two marble serentak. Kena ingat ni. Catat nanti nak tahu kenapa tiba-tiba dia kosong kan. PR intercept W. Maksudnya dalam kes ni dua marble tersebut adalah red dengan white. Kalau contoh ditukar red dengan black pun sama. Mutually eksklusif. Tak boleh ambil serentak. Okay. Alright. So habislah lecture 2. Okay. So jadi kita ada lagi satu lecture untuk chapter 8. Okay. So alright. So kalau ikutkan kita ada kelas. Jangan keluar lagi, Medan nak tanya ni. Kalau ikutkan kita ada kelas yang pecah-pecah. Medan kata pecah-pecah 2 tu kan. Kalau contoh di